semua pimpinan PH yang ada pada malam ini, di peringkat negeri, Datuk Fakhur Razi dan juga Wabitan, di peringkat nasional Datuk Mahfuz, Wabi Nurin dan lain-lain. Saya ucapkan selamat Tahun Baru Cina, Kuan Yin Fa Chai, kepada semua yang merayakan. Sudah tentu seperti yang Datuk Fakhur Razi kata tadi, secara kebetulan ketiga-tiga perayaan besar telah pun mengalami kesuraman. Kita orang Islam dalam merayakan hari raya Aidilfitri kita. Lepas itu baru-baru ini Thaipusam pun sama juga. Thaipusam tidak dapat dirayakan oleh kerana PKP, dan tahun ini kena pula kepada kaum Cina yang tidak boleh merayakan tahun baru. Bagi saya kebetulan adun, gurun dan juga ahli parlimen sekatan ni, kesuraman itu amat terasa sangat. Suram di mana selalunya seminggu sebelum perayaan, sama ada tahun Cina ataupun Melayu, orang Islam menyambut Hari Raya mereka, akan ada kegembiraan dalam membuat penyediaan. Tapi tahun ini nampaknya memang suram. Macam mana tak suramnya, kita nak pergi supermarket pun yang pertama sekali kena beratur. Dan beratur saja pun kadang-kadang nak beli benda tak banyak, tetapi proses untuk masuk ke dalam supermarket itu mengambil masa yang panjang. Dan sudah tentu ini akan memberikan masalah kepada kita. Yang keduanya, saya merasakan bahawa kita dah setahun dalam situasi ini, tapi yang jelas ialah element of uncertainties. Inilah yang, this element of uncertainties yang killing. This is the killing part. Because kita tak tahu what's next. Kita tak tahu sama ada PKP ini akan berhenti pada 18 bulan ni ke, ataukah disambung lagi, ataupun disambung sampai 2 tahun lagi. So this is the element of uncertainties. Dan uncertainties ini sebenarnya buruk untuk kita, kerana kita tidak dapat plan well. Apatah lagi kita parti politik yang sama ada kita pemerintah ataupun pembangkang. But if you cannot plan kehidupan kita, sudah tentulah ianya akan membawa malapetaka kepada kita. Dan saya membaca daripada beberapa maklumat yang terima, dan kita akan kehilangan pekerjaan hampir 900,000. Dan mencecah 900,000. Ini satu jumlah yang besar. Dan 900,000 ini kalau dicampur dengan dia punya keluarga, family, dan tentulah akan menjadi hampir 2 juta orang yang hilang pergantungan. Jadi soalnya sekarang ini ditambah pula dengan keadaan uncertainties ni. Jadi ini menjadikan kita almost standstill lah. Negara kita tidak boleh bergerak ke depan, tidak boleh duduk dalam keadaan yang terancang. Itu yang menyebabkan kita kadang-kadang terfikir, kabinet yang begitu banyak, yang begitu besar, 70 lebih, adakah mereka telah pun tepu ideas, tidak dapat bergerak, menyebabkan kita dalam keadaan begini. Baik, yang keduanya tentang satu lagi juga akibat dari uncertainties ini ialah arahan yang agak flip-flop. Sekejap, khususnya anak-anak kita di sekolah, memang flip-flop. Jadi anak-anak yang flip-flop begini menyebabkan anak-anak kita terganggu dalam pembelajaran mereka, dan bila terganggu dengan sudah tentulah dianya akan membawa connotation yang sistem pendidikan itu sendiri pun akan terencat dan cacat. Jadi apakah tindakan-tindakan yang harus kita buat untuk memastikan anak-anak kita ini tidak terencat dalam pendidikan mereka? Saya melihat apa yang kita harus lakukan, moving forward, kita pandang ke depan.
saya mengambil kira kedudukan yang ada sekarang, rakyat harus bangkit dan sama-sama bukan saja mengharapkan arahan ataupun idea daripada kerajaan yang ada sekarang. Sebab saya katakan tadi, kerajaan sendiri pun dah tepu idea-ideanya. Tetapi rakyat sendirilah yang mesti bangkit, dan kebangkitan ini bukan saja dari segi sudut politik, ekonomi, tetapi sudut-sudut yang lain. Harus ada kreativiti dan harus ada macam moderator kata tadi, bahawa in every crisis there must be opportunity. Sebab itu idea-idea baru yang boleh membantu kita harus kita ketengahkan. Kerana kalau sekiranya kita bergantung harap, saya yakin kita akan kecewa akhirnya. Sebab itu saya mengajak kawan-kawan kita semua, khususnya pimpinan Pakatan Harapan di Kedah, untuk sama-sama menggembelingkan tenaga kita untuk memberikan yang terbaik untuk rakyat yang memang tertinggal jauh sekarang ke belakang disebabkan oleh keadaan yang tidak menentu ini. Malah sampai sekarang kita pun tak tahu. Malah dalam merayakan Tahun Baru Cina ini, khususnya di Gurun, tempat saya. Bayangkan, sehari sebelum perayaan dan sekarang ini pun masalah air masih lagi tidak dapat diselesaikan. Jadi kita dah cakap masalah air ini lama, dan tapi nampaknya ianya tidak ada satu tindakan yang jitu untuk menyelesaikan. Itu baru masalah air tu. Tidak lagi masalah bantuan makanan yang tidak sampai kepada mereka yang memerlukan. Jadi banyak isu-isu yang saya rasa tertunggak yang sepatutnya dilaksanakan ataupun diselesaikan dengan keadaan yang pantas. Kerana kita tahu inilah pattern yang ada dah setahun dah kita PKP ini. So kita tak boleh tunggu dan lihat, tetapi kita mesti proaktif, bukan reaktif pada keadaan ini. Jadi saya juga nak ambil kesempatan di sini mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Kedah yang amat bersabar. Kita sebenarnya rakyat kita ni rakyat yang hebatlah. Kita ini rakyat yang memang mendengar apa juga nasihat dan juga pandangan-pandangan dan juga yang memang mengikut perintah. Jadi kita alhamdulillah di Kedah ini, walaupun kita dikejutkan dengan kenaikan sedikit mereka yang terlibat, khususnya di Kuala Muda dalam COVID-19 ini, tetapi keadaan dah reda. Alhamdulillah, saya ingat kita insya-Allah sama-sama boleh putuskan rantaian ini dan sekaligus keluar dari masalah yang membelenggu kita. Samping itu, saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada banyak NGO dan orang-orang perseorangan yang membantu. Kita semenjak kita hilang kerajaan, peruntukan dah tak ada, tetapi tak putus-putus orang datang dan membantu, khususnya NGO dan yayasan-yayasan yang bantu. Dengan bantuan inilah kita dapat membantu kawan-kawan kita yang terputus pendapatan dan mata pencarian, dan kita dapat membantu mereka walaupun tidak semewah semasa kita menjadi kerajaan dahulu. Jadi akhir sekali saya nak memohonlah kepada semua pimpinan agar kita mesti bekerja keras setelah melihat apa yang telah pun terjadi, dan saya amat yakin kalau inilah bentuk kerajaan yang ada sekarang, kita tak akan ke mana, kita malah akan mengundur, reverse. Negara-negara jiran kita, Vietnamnya, Indonesianya, Singapuranya telah pun menampak jauh. Indonesia paling hebat sekali, nampak jauh meninggalkan kita. Jadi kalau kita membiarkan keadaan ini dalam keadaan terumbang-ambing, saya yakin kita akan menjadi di antara negara yang termundur di kawasan Asia dan Asia Tenggara. Jadi kita mesti mempunyai semangat yang jitu, mempunyai semangat juang yang kuat, seperti yang kita cerita tadi, bagaimana Golden Ox Golden Ox emas ini, ox ni nak antara lembu dengan kerbau. Jadi saya nak kata boleh jadi lembu lakut lebih.
tetapi kita mesti bekerja keras dan kita mesti melibatkan rakyat untuk sama-sama membantu mengembalikan keyakinan mereka yang kita boleh mentadbir negara lebih baik, dan kita yakin kita ada idea-idea kerana walaupun 25 bulan yang lalu Wabi Tan sebut tadi, dalam masa 25 bulan banyak yang telah pun kita buat, tetapi malangnya dalam masa 25 bulan ini sudah tentu kita tak dapat buat semua. Jadi kepada rakyat Kedah khususnya, saya harap kita dapat bersabar. Namun pun begitu, dalam kesabaran ini kita tak boleh duduk diam, tetapi harus ada idea-idea baru yang boleh ditengahkan kepada kita. Pandangan-pandangan mereka kita dengar, dan kita harap dengan pencantuman idea dan kerja keras di antara pemimpin dan rakyat, insya-Allah saya amat yakin yang kita boleh kembalikan zaman kegemilangan kita, dan insya-Allah kembali memerintah bukan saya di Kedah tetapi juga di pusat. Jadi untuk itu saya ucapkan terima kasih ke semua pendengar-pendengar, terima kasih kepada semua pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan Negeri dan juga pusat. Terima kasih kepada pimpinan-pimpinan di peringkat cabang, peringkat kawasan, dan yang paling penting sekali ialah tuan-tuan dan puan-puan rakyat di Kedah yang mendengar siaran ini secara langsung. Saya ucapkan selamat Tahun Baru Cina, Kuai Fat Chai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.